addition. Okay, so lukis semula structure of carbonyl, this carbonyl compound. Okay, and then apa yang kita perlu add ialah CN, CN minus dan H plus. Okay, so CN minus akan attach to C, H akan attach to O. So this is the structure of cyanohydrin of E, the structure of E. Okay, move on. So we have aldehyde. So C double bond O, H. Okay, and then kita delete satu, tambah H, tambah H. So this is primary. CN. Okay, kita tambah masuk siapa? CN minus dan H plus. Okay, kita ada dua bahagian. Delta positif, delta negatif. Okay. For G, okay, benzene. Okay, tapi yang melakukan reaction ialah bukan bahagian benzene. Okay, yang melakukan reaction ialah dekat bahagian carbonyl. Okay. So the carbonyl delta negative, delta positive. So we have CN minus, so dia akan attach to C. And we have H plus attached to O. Okay, this is the structure of G. Okay, for H, okay, kita tambah H2O and H plus. Okay, yang ni kita semalam tak jumpa, tapi sebenarnya konsep yang lebih kurang sama, iaitu bila kita tengok H2O, H+, dia macam kita buat addition dalam alkim, which is kita tambah H+ dan OH-. Okay, ini ada dalam PST nanti. So, delta positif, ini delta negatif. So, the product will be, okay, we have C double bond O, so kita akan delete. Okay, and then kita akan masuk. H ni akan cari delta negatif. OH minus ni akan cari delta positif. Okay, so dia jadi compound apa? Dia akan jadi compound diols. Okay, so ni apa? 1-1-1-1-18 diol. Okay. Saya teruskan. Banyak pula soalan ni ya. Okay. So, kita ada H dan OH. H plus, OH minus. So, delta positif, delta negatif. Delta positif, sambung dekat. Delta negatif, charge negatif, positif, attached to delta negatif. Ion negatif, attached to delta positif. So, the product will be, so this is benzene. CH3, okay, and then we have O, so we have OH and OH. Okay, boleh ke diam tadi? Boleh, madam. Boleh. Okay, saya teruskan J, lebih kurang sama, so H plus dan OH minus, so tentukan delta positif, delta negatif, okay, and then masukkan dia punya, kita add these two elements, okay, element OH dan H. Okay, so ni reaction ni ialah addition of water. Ni nanti jumpa dalam PST, tapi dalam syllabus tak ada. It's okay, kita kenalkan dulu. Addition of water, lebih kurang dia konsep dia. Okay, and then for K, so ini reaction apa ni kalau ada banyak H? Oxidation ke reduction? Reduction. Yes, reduction. Sebab dia banyak H. So tips reducing agent, nak kenal pasti dia buat apa, awak tengok reagent. Okay, so reagent kalau nampak banyak H means that dia adalah reducing agent. And then for reduction reaction,
selalunya kita akan tambah apa? Kita akan tambah H dan tambah another H. Okay. So this is K. Okay. L. C double bond O. C H3. We have H and H. Okay, and then seterusnya, last question. Okay, last question ialah M. C, C, H, G, O, H, N, H. Okay, boleh? Ada soalan? Madam nak tanya soalan I tadi. I. This one. Madam dah. Dah. Okay. Boleh? Alright, so sekarang ni saya nak awak buka tutorial. Kita nak buat soalan nombor 8. Page 48. Okay, page 48, question number 8. Ready belum? Kita nak buat soalan ini. Ya, saya ni dulu. Okey, dah ready ke belum? Kita nak buat soalan A and B. Alright, done. Okay, so sekarang ni kita diminta untuk determine reagent. Tadi kita diminta determine product tu. Sekarang ni kita diminta untuk determine reagent R1, R2. Okay, so we have primary alcohol and produce this structure is aldehyde. Okay, this one is alcohol. Okay, and then dekat tengah ini adalah aldehyde. Okay. So, anyone, saya nak panggil nama lah ini. Okay, saya nak panggil Sarah. Sarah, rasanya alkohol primary nak jadi aldehyde. Perlu buat apa? Undergoes reaction apa? Sarah, ada ke tidak? Ya, madam. Ah. Perlu buat reaction apa ni pada primary alcohol to aldehyde? Alcohol to aldehyde. Kita ada 5 reaction semalam. Which one? Oxidation of one. Yes. Yes, good job. So oxidation. Okay, but untuk primary alcohol untuk jadi aldehyde. Okay. Saya nak panggil Isaac. Isaac nyawa sikit. Ya, madam. Yes. Nak guna weak oxidizing agent ke nak guna strong oxidizing agent? Kalau weak PCC, kalau strong yang KMnO4 tu. Which one nak guna? Weak ke strong? Strong, madam. Kalau strong, dia akan terus buat apa?
Macam ni. Weak ke strong? Okay, kita akan guna weak ya. Kalau guna strong, primary alcohol ni akan jadi carboxylic acid. Okay, carboxylic acid. Kalau weak, primary alcohol ni akan jadi aldehyde sahaja. Okay. So, kita akan guna weak. So, kita ada PCC dan CH2Cl2. Okay, mesti ada, mesti guna ini sahaja. Kalau kita guna strong, okay, nanti primary alcohol ini akan jadi aldehyde, tapi dia akan terus jadi carboxylic acid. Okay, jadi aldehyde. Lepas tu, dia akan terus jadi carboxylic acid. Tu kalau guna strong. Boleh? Okay, seterusnya. From aldehyde, kita tambah R2 untuk di diols. Okay, so rasanya dia perlu tambah apa ini? Saya nak panggil Aina? Aina Mazlan? Maiza tu Aina? Ha. Boleh tak bagi tahu R2 ni kita nak tambah apa? Kenal pasti apa yang ditambah je kat sini. Apa beza? Pertambahan apa yang berlaku? Kat mana? Kat mana? Kenal pasti? Ini yang sama. Apa dia? OH lagi. Kalau addition kena tambah dua. Cuba tengok kiri dan kanan. Saya ulang balik ni persamaan dia. Kalau korang nak kenal pasti kena tengok apa perbezaan dia kat sini. Persamaan dan perbezaan. So, structure-nya ada CH3. Okay. And then, belah kiri ni ada, aldehyde ni ada CH. Dan aldehyde pun ada O. Satu O. Okay, so apa yang dia tambah masuk dekat sini? Apa beza? H dan OH. Yes, so H dan OH. Bila H dan OH, reagent dia mesti H2O and acid. Boleh dapat? Okay, so kita tambah H2O and H plus ataupun H3O plus to form this compound. Okay, so itu cara nak determine dia punya reagent. Okay, so saya teruskan. Okay, kita nak bincang B. Question B. So get ready ya. Sekejap lagi saya panggil. Okay, saya nak panggil siapa ni? Okay, for B, we have secondary alcohol to form ketone. Okay, to form ketone. So, saya nak panggil Daniel ada. Daniel, nyawak sikit. Ya, yeah, madam. Ah, secondary alcohol to form ketone. Apa reaction dia? Apa yang dia perlu buat? Name of reaction. Sama macam A tadi. Nah, cari, cari. Ada lima reaction semalam kita belajar. Ada Daniel? Oxidation yang medium. Yes. Oxidation. Betul? So, oxidation. So, kita perlu buat oxidation. Okay, sama macam tadi. Okay. Sama macam tadi. Kita boleh guna apa? Tadi untuk primary alcohol, kita hanya boleh guna weak sahaja. Okay. Kita hanya boleh guna weak sahaja untuk jadi aldehyde. But, for secondary alcohol, untuk form ketone, kita boleh guna apa? Kita boleh guna
Sekejap, saya beli ni. Okay, kita boleh guna weak PCC dan kita boleh guna strong juga KMNO4. So either one, you can choose. Sebab apa? Secondary alcohol. Because ketone tidak melakukan oxidation, further oxidation lagi. Okay, untuk primary alcohol tadi, saya ulang balik. Primary alcohol, bila dia guna weak, dia sampai takat aldehyde sahaja. But, kalau aldehyde, dia guna weak, dia akan jadi carboxylic acid pula. But, kalau primary, dia guna strong, dia akan terus jadi carboxylic acid. Okay, so this is for primary alcohol. Okay, but for secondary alcohol, strong ke, weak ke, dia boleh jadi ketone sahaja. Okay, so kita boleh R3 ni jawapan dia can be PCC CH2Cl2 or dia boleh guna KMNO4, KH plus dan heat. Okay, alright, so itu R3. So sekarang ni kita nak tengok R4. So kita tengok dua structure ni. First of all, kita determine dulu apa yang sama kedua-dua compound ni. So kita ada CH3. Kita ada kanan pun ada CH3. Kita ada CO. Ini pun ada CO. Okay, so yang ni kita nak tambah CA, nak tambah apa ni? Saya nak panggil Nurin Umaira. Umaira, okay. So kita nak tambah apa ni? H plus. H plus, okay betul. Lagi? Dengan CN. Ya, yeah, CN. Tapi dia punya reagent. Ini dia elemen yang kita nak tambah masuk. Okay betul yang ni? But reagent dia kena tulis lengkap. So nak tulis macam mana? CN tu daripada siapa? Apa CN? Sekejap ya, madam. Siapa provide CN ni? Dia ada reagent dia. KMC dengan KMC. K itu betul lah. NC ke CN? CN. KCN tu puas. CN dengan H2SO4. Yes, so KCN H2SO4. Okay, KCN provide apa? Dia provide CN minus H2SO4 provide apa? Provide KH plus. Okay, so awak kena tahu apa yang masuk. But, awak kena tahu menulis reagentnya dengan betul. Ini penulisan reagent yang betul. Okay, alright. So, saya nak teruskanlah soalan C. Okay, soalan C. Soalan C ialah ini. Okay, soalan C. Serabut buat sini. Sekejap. Okay, soalan C. Okay, so apa yang kita perlu tambah dekat sini? Rasanya kena tambah apa? Saya nak panggil Farhana, Alicia. Apa yang kita nak tambah? Farhana? Nur Farhana? Ada ke? Tak ada, Medu. Saya main panggil dia ni. Saya nak panggil siapa ya?
panggil Arif lah. Arif. Arif ada? Saya ada. Okay, so perlu tambah apa ni rasanya kau tengok tenung-tenung ni? Apa structure yang kita lukis malam ni? Yang panjang-panjang ni. Okay, kenal pasti dulu boleh? Yang sama antara kompon belah kiri dengan kompon belah kanan. So ini yang sama. Kita ada C double bond. And then kita ada CH3. Apa nama kompon ni? So yang kita tambah masuk ialah ini. Apa nama kompon ni yang kita nak tambah ni? Tambah N je. Tambah N? Takkan tambah N je kompon panjang ni? Apa nama kompon yang kita nak tambah ni? Ni. Datang daripada mana ni? Tengok balik dekat slide semalam. Okay. Okay. Yang lain ada hint nak cari kat mana ni? Arif kena cari kat mana? Reaction apa? Condensation. Yes, condensation. Cari kat condensation, Arif. Apa nama compound tu? What is the name of compound? So R5 ni structure dia? Nama penuh? Ini benda. 2,4. Dihydrohydrazine. Yes. Ini adalah reaction condensation where we add 2,4-dinitrophenylhydrazine. Okay. So kalau structure ni awak ingat ya? Yang ni wajib ingat sebab ni chemical test ni. Okay. So saya lukiskan semula structure dia. Saya ikut je dalam dalam soalan ni. NO2 NO2. But here kita tak lengkap lagi dekat bahagian mana? Dekat bahagian N ni. Why? N kena buat 3 bond. HONC. 3. So tambah H, tambah H. Okay, boleh? So this is 2,4-dinitrophenylhydrazine. Phenylhydrazine. Ataupun kita short form DNPH. Okay, so ini R5. Okay, last kita akan tengok soalan D. Soalan D. Okay, yes. Okay, sekejap. C. Okay, hidrogen yang mana? Structure hidrogen ni last ini. Ni. Ni structure hidrogen. Okay, kalau fin ni structure dia. Okay, kalau NO2 mana structure dia? Ini. Ada dua. Okay. Okay, dah Mila. Thank you, Mila. Alright. Okay, done. Now kita tengok soalan seterusnya. Soalan 8D. Okay, so yang ini dekat mana kita nak cari soalan apa ni reaction ni? So this is aldehyde. Keyword dia dekat mana yang korang nampak? Dekat mana keyword? Tengok soalan macam ni. Anyone? Anyone? Ke saya nak panggil juga?
Afam? Dekat mana? Tak jelas. Silver. Yes, good. Dekat silver. Yes, betul. Okay. So, tengok balik reaction mana yang menghasilkan silver. Apa nama test ni? Ha, ni adalah chemical test. Tollens test. Yes, betul. Tollens test. So, this is Tollens test. Okay, kenapa? Sebab dia hasilkan silver. So, itu kit dia. Okay. So, R6 ni apa? R6 ni ialah reagent tollens. Okay, tollens reagent. Apa tollens reagent? Tollens reagent ialah AgNH3+ followed by OH-. Okay, so dua benda ni, campuran dua benda ini yang kita panggil sebagai tollens reagent. Okay, boleh? Okay tak? Okay, madam. Boleh, madam. Alright. Okay. Okay, so saya nak kejap lagi. So, habis ada soalan tak? Apa nak tanya? Ada soalan tak? Tak ada. Okay, so kita dah bincang chemical properties. So, balik tolong buat revision. Okay. Kejap lagi saya nak awak masuk dekat dalam Google Classroom. Saya ada bagi quizzes apa namanya, untuk chemical properties of carbonyl. Ada 10 soalan saja. So kejap lagi tolong buat ya. Lagi? Okay, and then nanti hari Jumaat saya akan bagi satu apa panggil, satu retest. Okay, retest untuk UPS 1 dan 2. Okay, UPS 1 dan UPS 2 hari tu korang dah buat kan? But yang ini saya bagi chance siapa-siapa yang nak buat. Nanti saya akan keluarkan ada yang wajib buat, ada pelajar yang wajib buat, tapi ada pelajar yang kalau nak, kalau kita kalau awak nak improve awak punya markah UPS 1 dan 2 hari tu, kau rasa tak okey, so awak boleh buat juga. Okey, boleh buat. So yang ni terbuka. So nanti saya bagi hari Jumaat. Okey, saya bagi link ini UPS 1 dan UPS 2. Okey, dan saya akan ambil markah UPS 1 dan 2 ni lah. So saya akan tengok mana satu yang lebih baik. Okay. Yang markah tu mungkin sama ada bahagi 2 ataupun ambil markah yang lebih tinggi daripada yang UPS 1 sebelum ni. Okay, boleh. So kalau boleh saya nak awak buat lah. Dan saya akan keluarkan yang wajib buat. Yang wajib buat tu dia ada certain markah yang kena lepas. So awak tak lepas. Ah, yang tu wajib buat. Tapi kalau awak punya result tu okey tapi nak improve, so pun boleh buat. Okey? Tu hari Jumaat ni. Okey, ada soalan tak? Iritik. Soalan ni sama ke, madam? Lebih kurang sama. Dia tak kata sama tapi lebih kurang. Dia punya level susah pun lebih kurang sama. Dia punya tajuk pun sama. UPS 1 daripada introduction until alkene, and UPS 2 daripada alkene sampai benzene. Tak silap. Okay. Right. Ada lagi soalan? Madam, masa dia sama lah dengan UPS 1. Ah, 30 minutes. Ini pun 30 minutes. Okay. Okay, nanti saya bagi tahu kemudian detail hari Jumaat ni, okay? Alright. Okay, ada soalan lagi? Ada soalan lagi? Tak ada.
Okay, so kalau tak ada, saya round table lah. Saya nak panggil seorang nama. Afham, ada soalan? Tak ada, madam. Okay, Aina, Alia. Okay, ada soalan? Alia Nizam? Tak ada, madam. Okay, Amirul Haziq, Arif. Tak ada, madam. Okay, Daniel, Maizatul. Tak ada, madam. Okay, Aizat. Tak ada, madam, insyaAllah. Okay, insyaAllah, amin. Amira Nabila, Nasiha. Tak ada, madam. Okay, Nisa. Tak ada, madam. Farhan siapa? Saya confused buat asal bagi nama ni. Farha, madam. Farha Halisha kan? Yes, madam. Okay. Ada soalan tak? Tak ada, madam. Shamimi, Nurin, Sarah, Nurin Umaira? Tak ada, madam. Tak ada, madam. Tak ada, madam. Alright. Okay. So, itu saja. So, kejap lagi tolong masuk dekat quizzes untuk jawab soalan. Okay? Alright. So, itu saja. Assalamualaikum. Thank you, madam.